Okay, kita buat example 8 eh. Okay, so let's read the question. Okay, so find the work done. Oh, sorry. Find the work done on the gas dalam figure 15.8A, which is this one lah. And then this one, figure 15.8B, which is this one. Okay. So, kalau kita ada apa tu? Kalau kita ada PV graph. So, nak cari work done adalah area under the graph lah. Under the PV graph. Okay. So, kita tengok kat sini. Kita nak buat yang A dulu kan. Untuk this one first. So, we have area under the graph. Semua benda ni lah. Okay. So, work done sama dengan A1 plus A2 kan. So, A1 this one. So, ni kita akan buat 3 tolak 1. 2. This one is 2. And then, this one is 1. Darab sepukuasa 5 kan. 1 darab sepukuasa 5. Okay. Itu untuk A1 kan. So, A2 pula sama dengan. Dia bentuk triangle. Maka 1 per 2. Again, darab dengan 2. Yang kat bawah ni 2 kan. And then, this one apa tu? This one adalah 3 tolak 1. So, maka 2 darab 10 kuasa 5 lah. Okay. Tekan-tekan kalkulator. Kamu akan dapat jawapan kamu sama dengan 4 darab 10 kuasa 5 joule. Okay. Itu untuk A. Okay. Untuk yang figures next tu. Okay. Kita ada A1, A2. So, work done sama dengan A1 plus A2. Okay. Kita buat A1 lah. So, A1, this one kan. So, 2 tolak 1, 1. Yang ni pula, 1 darab 10 kuasa 5. Okay. And then, kita ada A2 iaitu, this one lah A2. Iaitu 3 tolak 2, 1. And then, this one would be 2 lah. 2 darab 10 kuasa 5. Okay. So, tekan kalkulator. Kamu akan dapat 3 darab 10 kuasa 5 joule. Okay.